Hai, salam sejahtera. Saya Jero Azrul. Selamat datang kepada siri video pendek. Dan siri video pendek ni saya update setiap hari. Terutamanya daripada hari Isnin sampai Jumaat. Dan juga saya akan lakukan juga untuk Sabtu Ahad mengikut topik tertentu dan juga mengikut pasaran tertentu. Dan uh, macam biasa, kalau ada hari Isnin saya akan rewas balik market dan macam mana untuk kita ingat balik apa yang kita dah belajar pada sama juga macam mana nak aplikasi lebih mendalam. ya. Jadi untuk sesi ini, ialah saya nak fokus kepada iaitu Analisis dan mapping pada masa sama juga fokus kepada retracement. Kan? Apa yang dikatakan retracement? Apa yang dikatakan sebagai minor trend? Kenapa dikatakan sebagai retest? Kan ataupun apa yang dikatakan sebagai pullback. Kan ini nama-nama yang berlainan tapi maksud dia lebih kurang sama eh. Jadi uh, sebelum tu, sebelum kita pergi seterusnya, saya akan tulis dulu kat sini. Satu ialah kita cerita pasal analisis mapping. Eh. So, analisis mapping. So, kita lakukan analisis mapping. Sebenarnya, mapping tu adalah analisis. Eh. Analisis mapping. Eh analisis mapping. Saya campur bahasa Melayu, bahasa Inggeris tak ada masalah kan analisis mapping. Mapping ni seperti yang you faham iaitu kita ada mapping CDS, mapping volume volatility, mapping uh, classic trend, mapping market structure dan juga mapping risk ratio. Nanti saya akan ceritakan pasal mapping entry dan sebagainya. Jadi mapping ni kenapa kita ada mapping ialah pasal kita nak validkan kan eh, ataupun kita nak tentukan dekat mana untuk kurang risiko dan juga meningkatkan pulangan kita. Itu konsep mapping. Tapi tajuk kita bukan mapping. Tajuk kita hari ini ialah pasal retracement saya cakap tadi. Okay. So analisa mapping, kita sebenarnya fokus ialah untuk mengetahui kenapa pasti major trend. Okay major trend. Major trend ni biasanya kita kenal pasti daripada iaitu weekly dan juga monthly. Itu yang kita definisikan sebagai major trend. Ini biasanya kita kata, biasanya saya sebut major trend adalah weekly dan juga monthly. Maksudnya kita berpandukan CDS yang kita belajar. Kalau basic Siti dan CC ya. Eh? Ha, kalau basic ialah Siti dan CC. CT dan CC. Ada ramai yang saya ada belas email sebagai saya tanya apa nak tahu. Semua nak cerita pasal TAZ, TAZ. Saya minta minta ampun lah. Minta ampun ya. Eh? Ataupun minta tolong sangat iaitu supaya you fokus pada Siti dan CC. Sebab konsep ini adalah konsep yang lebih mudah dan profitable buat duit untuk orang baru sebenarnya. Kalau you dah lama tak apa. Kalau you baru atau you pening-pening ayam lagi pergi kepada kat sini. Okay major trend. So major trend ialah berfokus kepada city dan CC dan pada sama jangan lupa dalam major trend dia ada lagi satu dia namakan sebagai minor trend. Minor trend ni iaitu pembetulan arah. Ha, ini adalah pembetulan arah mengikut time frame weekly dan juga monthly tadi. Pembetulan arah. Okey pembetulan arah. So maksudnya dari segi konsep ni you kena faham inilah konsep pembetulan arah. Maksudnya kalau dia naik dia turun, dia naik lagi sekali. So maksudnya yang naik yang pertama ni yang dikenali sebagai katalah ini datang pada X, A, B, C. Jadi yang pertama yang boleh tengok kat sini iaitu yang dinamakan sebagai inilah major trend. So kenaikan ni semua adalah dinamakan sebagai major trend. Inilah major trend. Okay, ini adalah major trend. Dan ini adalah A, ialah bermaksud break pertama. Break menunjukkan trend break tu mesti support resistance tu kena faham maksud break ialah melepasi support resistance sama ada dynamic dynamic ataupun static dynamic contohnya MA Bollinger band static contohnya mungkin uh, trend line mungkin juga fibo dan sebagainya so A break ni adalah retest yang pertama ialah retest jadi retest ni ialah sebenarnya pembetulan arah tadi kan dia juga dikenali sebagai apa bukan saja sebagai retest ataupun saya letak nama-nama lain uh, supaya boleh faham dan juga you boleh resonate satu ialah contohnya kita kata ialah retest Retest. Kita kata apa lagi? Retracement. Kan? Kita kata apa lagi? Iaitu pullback. Kan? Kita kata apa lagi? Pembetulan arah. Macam-macam ha, lah. Ha, kalau saya sebut lagi, ada lagi sebenarnya. Tapi ini yang common yang kita kena faham. Jadi, maksudnya dalam keputusan kita, kita kena faham iaitu pembetulan arah berlaku macam mana sebenarnya. Kan? Satu ialah kita ambil time frame besar, melihat analisis tapi sampai time frame kecil. Kita nak entry kat mana sebenarnya? So entry tu sebenarnya saya nak solvekan dekat sini untuk you supaya you boleh nampak macam mana cara dia ataupun aplikasi dia dengan lebih baik. Kejap ya, saya nak buang apa yang tak sepatutnya kat sini. Okey. So kita ambil contoh dekat uh, sini lah eh. Saya nak, saya nak buang pasal saya dah lakukan analisis lepas. Let's kita ambil uh, apa ni? goal Tapi habis goal eh. Tapi kita ambil lah dulu. Kita okay, tengok pada monthly contoh eh. Okay. Kita ambil itu pada weekly, kita ambil pada daily, kita ambil pada ini standard eh? H4, kita ambil uh, kepada H1 kan. Okay, sekarang ni macam ni. Sekarang ni satu sudut lah, you kena faham semasa uh, daripada sekarang ni, uh, keadaan sekarang ni ialah keadaan yang menunjukkan situasi apa? Situasi buy lah. Kan? Kenapa saya kata buy? Pasalnya satu perkara di monthly ni you kena nampak iaitu memanglah dari segi stoj ni turun dan sebagainya tapi ini still berkuasa. Jadi kita kena hormat juga. Dan in fact kalau dia tukar jadi BB flat atau BB squeeze pun ini pun still kena hormat juga. Maksudnya walaupun macam mana pun ini adalah range dia. So range yang seterusnya yang tempat dia berlawan adalah kat sini. Middle band dan juga sini lah. boleh nampak kan ini ada pertahanan dia, ini ada pertahanan dia. So itu range yang uh, saya nampak lah. Tapi pada sama juga ini masih lagi berkuasa. So maksudlah sebenarnya dia naik ke atas sebenarnya. Satu, satu contoh kat situ lah dia naik ke atas sebenarnya. Lepas tu pada sama kita lihat pada weekly. Weekly ni menarik. Apa yang berlaku pada weekly ialah Weekly sudah bertukar menjadi hampir menjadi sisi. Hampir tu kerana saya nampak BBD tak buka sisi. Maksudnya dia berlaku iaitu sedang menukar trend. Daripada monthly kepada weekly. Sekarang ni weekly akhirnya macam bertukar trend. Tetapi pada masa sama juga kita kena lihat itu dari segi strategi dagangan kita. Macam mana strategi dagangan kita? Kita kena tahu manakah possibility retracement dia. Okay, dalam kes ni, dia mungkin agak sukar untuk orang baru nak faham lah. Pasal monthly dan weekly, basically weekly dah macam nampak nak tukar arah. Tapi you kena ingat, eh, ha? weekly sebenarnya kalau kita perasan ini adalah dalam keadaan CTE sebenarnya. Kalau yang nampak ini kalau saya tandakan di bahagian ini saya besarkan sikit. Kalau you perhatikan di monthly sebenarnya dia, dia bahagian entry. Betul tak? Maksudnya kita tak boleh kata dia betul ke arah sebenarnya. Dia adalah sedang retest. Ah uh, maksudnya dia sedang retest time frame besar. Faham eh? Dia sedang retest time frame besar. Jadi berhati-hati takutnya kita tersilap langkah sini. Ini sebenarnya dia sedang retest. Kan kalau kita tengok pada uh, weekly tadi sebenarnya ialah dia berada city ataupun city, uh, city nampak sisi sekarang ni tapi sebenarnya dia sedang kena retest. Jadi tapi saya uh, masih lagi buy sell eh, kerana ada beberapa sebab. Satu saya dah buy sebab uh, black line ni tapi saya sedang menceritakan sekarang ni ialah uh, unik eh kita punya konten ni pasalnya dia ada kaitan di antara pembetulan arah major trend minor trend pada time frame besar dan time frame kecil sekaligus unik lah hari ni pada saya eh. selalunya orang confuse kat sini eh. <laughs> Bagus juga konten ni ada. Okay, kita kat sini eh. Kita kat sini saya, saya, tutup lagi sekali. Uh, saya tekankan semua untuk buang. Alright, sekejap. Okay, jadi satu benda yang kita kena lihat ialah memahami dari segi strategi. Tengok pada daily, tengok pada H4 dan juga sebagainya. Tengok H4. Okay, dan juga tengok H1. Okay, contoh. Sekarang ni kita jelas. Kalau kita perhatikan dengan jelas, katalah kita abaikan pada uh, monthly tadi sementara sebab ada pressure selling kat sini. Okay, jadi apa yang saya buat lah saya akan masukkan ini konsep dia saya akan masukkan saya punya tempat saya nak lah kuning dan saya buat ni pada daily dan anda boleh nampak kuning yang sekarang berada tu adalah weekly jadi saya akan ambil pada ni dan saya akan masukkan lagi Ita rectangle di sini saya macam biasa kita kena tarik ke belakang sikit eh. lepas tu kita ambil pada H4 jadi dengan jelas kita nampak ini semua dah total downtrend seolah-olah macam tu eh. tapi hati-hati hati-hati eh. ini adalah benda yang pengalaman lah saya cerita hati-hati kerana Memang kita nampak dia sell dan obviously di H1 pun sekarang sell tetapi you kena tahu ialah you punya risk reward ratio satu satu lagi ialah you kena tahu pembetulan arah dua. Okey apa maksud saya? Ya, katalah saya kecilkan sekarang ni kan. Saya kecilkan dekat bawah ni kalau you perhatikan iaitu ada kemungkinan besar ialah pergerakan market ni bergerak secara tertentu. Macam mana contoh dia? Contohnya macam ni. Okey, kalau saya tunjuk sebagai contoh, kalau anda perasan ialah sebenarnya kemungkinan dia turun drop sini ataupun dia naik sini ataupun dia naik sini ataupun dia naik sini, dia naik sini. so persoalan saya lah yang hari ni lah saya nak bincang pasal yang ni saya nak bincang pasal konsep yang di sini ni iaitu selalu kita fokus sell di sini tetapi apa cerita ini, yang ni yang ni pun banyak juga kenaikan ini adalah retracement dalam major trend dan mungkin retracement pada minor trend ini memberi sebenarnya entry pada major trend maksudnya dia tak tuduh nanti kemungkinan juga jadi ini adalah benda yang macam lebih mendalam sebenarnya Okey, kita ambil contoh sini. Okey, perhatikan pergerakan dia. Kalau kita tengok dari segi pullback ataupun sebagainya, saya jelas di M1 ataupun di M5 sebenarnya sudah berlaku satu iaitu retracement, betul tak? Retracement. Tapi dari segi logik sekarang ni, kalau pergerakan itu nak jauh, pergi lah dia mesti ada sideway yang panjang pada time frame. Contohnya sekarang ni kita ambil contoh iaitu dekat sini. Pada time frame khususnya ialah di H1 ataupun H4 baru dia drop jauh. Faham tak? Ini adalah sideway dia turun, di sideways. Ha, baru dia drop jauh. Kalau kita ambil contoh lain, mungkin kita ambil contoh lain. Kan saya ambil di H4 sebagai contoh juga you boleh nampak dia berlaku sideways. Perasan tak ni? Dia mesti ada sideways yang panjang untuk pergerakan yang lebih jauh. Maksudnya kalau dia nak pergi jauh lagi, daily tu yang kena sideways. Bermaksudlah retracement pada time frame kecil menuju kepada sideways pada time frame besar. Okey, kalau kita perhatikan kat sini, saya besarkan sikit yang sini. Okey. Tengok kat sini, perhatikan inilah adalah sideway. Nampak? So ini adalah sideway. Perhatikan. Ha, jadi ini juga kena membentuk sideway. Ha, jadi bila kita sebut sideway di sini, dia melibatkan retracement pada time frame kecil pada entry zone pada H4 dan juga daily. Jadi apa saya maksudkan ialah sekarang ni kalau perhatikan katalah kita sekarang ini nampak M5 ni untuk saya, saya rasa agak sukar sikit kerana dia memerlukan cari entry di H1 ataupun H4 sekurang-kurangnya. Itu pun kalau kalau di monthly membenarkan retracement tersebut. Sebabnya ialah kerana apa? Kerana di monthly ni sekarang ni, you faham lah time frame monthly ni ganas tau. Maksudnya ialah dia boleh tiba-tiba melompat. Melompat. Faham tak? Jadi kita ni nak sell ni takutnya terlompat sekali lah pasal kita ingat pre-selling sell. Okay, tengok kat sini. Kalau kita perhatikan kat sini, Iaitu kalau kalau saya ambil di M5 sekalipun, kalau saya tengok zone retracement ni mungkin TP2 ataupun TAZ, TAZ1. Ini saya bincang secara komprehensif sikit lah untuk kali ni pasal saya nak bagi tengok overall market. Katalah saya ambil uh, dekat sini saya masukkan Fibo retracement. Katalah kita tarik daripada yang break aa, yang first ni kerana inilah yang break dia first kan. Ha, katalah kita ambil kat sini. Kalau perhatikan di sini iaitu TP1, TP2 berada di mana? Dan kita tengok TRZ1, TRZ2. Okay. TRZ1 berada di zone ni boleh nampak zon kuning tu. Bermaksudlah zon kuning tu kat mana? Perhatikan iaitu di mana TAZ1 tadi ialah berada di N15 bukan. Di M30 pun bukan. Kan TAZ1 maknanya dia berada di zon H1. Eh sorry di mana ni bukan. Di H4 eh. Ha, di H4. Zon H4. Jadi entry berlaku pada zon H4. Jadi kalau you tengok dari segi logikalnya lah kalau you nak pergi pada TAZ1 kalau kita perhatikan di sini katalah saya ambil di uh, arrow ni daripada bawah sampai ke H1 kita dapati pip sini tengok lebih kurang dalam 245 pip jadi 245 pip ni retracement pada H4 dan pembetulan arah pada F5 saya rasa penat ni nak tahan float ni betul tak ya, jadi satu sudut ialah kunci dia sekarang ni ini kira asas juga sebenarnya cuma lebih mendalam kunci dia sekarang ni kalau kita nak sell pada time frame kecil disebabkan kita dah nampak weekly pun dah sell dan kita pun ada target middle band pada monthly, ini saya lah. Middle band monthly maksudnya turun drop dengan jauh lagi tetapi adalah tidak wajar untuk kita teruskan selling kerana berlaku retracement pembetulan arah pada H4 daily dan kalau dia nak break pada monthly tersebut saya berpendapat ialah dia nak tak nak pun dia kena naik kepada time frame lebih besar dan juga kena sideway pada time frame lebih besar baru dia boleh henjut pecahkan black line tersebut kemudian kita akan jumpa middle band kat bawah. Aa, dan pada sama senario lagi satu ialah dia boleh tukar arah terus. Naik terus kepada 2200 let's say kan. Lagi tu 2064 2070 kan. Ah dia boleh pergi macam tu. Jadi point saya saya harap you pun supaya you tidak terperangkap dalam time frame. So maksud simple ialah iaitu pada time frame kecil fokus kepada pembetulan arah pada H4 ataupun range Azek 1 ataupun pada daily. Cuba kita tengok pada TRZ2. TRZ2 berada pada zon mana ni? Berada pada zon daily sebenarnya. Nampak eh? Berada pada zon daily. TRZ2 adalah pada zone daily. Jadi, bayangkanlah kalau dia trade sampai daily. Tak ke penyakit? Berapa banyak daripada daily tu? You perasan? Kau okay, berapa banyak daripada sini? Kalau you tarik, berapa banyak dia nak pergi? Memang bar Banyak. Eh? Memang banyak. Kita ambil ke sini. Kita boleh ambil uh, apa tu tarik yang ni. Tadi kita pergi pada single daily. Kita tengok kat sini. Pips ni. Dan sampai kat atas ni ialah lebih kurang dalam 400 pips. Jadi, Takutnya kita duduk trading, rugi 400 ribu. 400 ribu ni banyak tau sebenarnya. Kalau kita masuk 1 dolar, 400 dolar. Masuk 10 sen, 40 dolar. Banyak. Jadi pada saya hati-hati dengan retracement macam ni. Faham tak? Kaitkan dengan macam mana mapping, analisis dan juga retracement pada time frame kecil. Kan sangat penting. Okay, jumpa lagi. Please like, comment dan juga subscribe video ni. Comment je apa benda yang awak nak komen kan kan ada yang bagi tahu saya nak macam tu nak macam ni saya akan terima tapi pada masa saya akan baca pada masa sama juga saya akan buat masa ke masa ikut keadaan market tertentu jumpa lagi dan salam hormat